Bidang Jun. Ha. Kita buka genre dia. Boleh? Okey, boleh. Kita try. Awak gelik. Sebab hey, awak kata tadi kat saya awak tak boleh menyanyi. Saya tak menyanyi. Awak gelikkan saya. Kalau kena kecam, kita kena kecam sama-sama. Ha, aku tak kena kecam. Jom. Sama? Okey. Okay. One, two, go. Dan bila kau hadir bagai satu misteri. Ternyata. Sambung. Di bagai sudah dijampi. Kita tukar versi rock. Bila kau hadir bagai satu misteri. Alrighty. Ternyata